Ha, ni contoh belahan eh. Contoh belahan wiper eh. Wiper Aussie. Fortuna. Ha, Gunner Roses. Ha, Star Wash. Star Wash. Campbell. Arsenal. Fat Fairy gang. Fat Fairy. Adidas. Tommy kan, Tommy. Oh, ni print jahat tak? Star Wars full print. Oh, Rolling Stone. 78. Adidas Ringer. Fila. Oh, night, night. Night air. Oh, ni apa ni? Metallica. Oh, nampak. Oh, baik. Nampak belakang print dia. Oh, ni one set. Ni apa lagi ni? Oh, Adidas lagi. Adidas lagi yang tu diorang tengah belah lagi. Tak habis lagi ni. Okay.